Dalam aksi kumpulan B pula, Perak memanfaatkan kelebihan beraksi di laman sendiri apabila menewaskan PKNS FC 2-0. Gol pertama The Boss Gaurus hanya hadir pada minit ke-71 menerusi tandukan Thiago Junior di Aquino selepas menerima hantaran Zakuan Adha. Minit ke-79, Gilma pula meledakkan gol kedua tuan rumah, kesempatan situasi kelam kabut di hadapan pintu gol. Sementara itu, Felda United